Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, saya akan mulakan uh, kelas kita PDPR pagi ni uh, dengan sambungan uh, tajuk yang lepas dan insya-Allah kita akan habiskan pada hari ini insya-Allah. Baik, terima kasih yang hadir. Ain Nukalida apa khabar? Oh, baik. Ya. Alhamdulillah, Sabur Hamida apa khabar? Sihat ke? oh, tak boleh cakap. Mic rosak ke? Wan Nur Rashikin, apa khabar? Khabar baik, cikgu. Dah makan? Dah. Bunga Merah apa khabar, Merah? Sihat je. Okay, good. Alia Kristina, apa khabar baru masuk? Ha, huh, senyap. Okay, baik. Saya akan teruskan je lah uh, kelas kita begini. ni. Uh, dengan uh, kita akan bincangkan soalan buku nilai hari ni lah Okay, buku, uh, saya harap awak ada uh, buat dah, saya minta awak buat dah Tapi kalau awak tak boleh buat, kita akan bincang hari ni lah Apa yang, tak uh, mana yang awak stuck apa semua tu Kita akan bincangkan daripada muka 1, 2, sampai habis lah Okay, insyaAllah Okay, sampai habis okay. Uh, Habis kita bincang, habislah kelas Okay, sebab kita nak buat tu je hari ni Okay, baik Yang pertama, soalan yang pertama Okay. Saya dah ajar semua dah. Cuma yang kita nak uh, ulang kaji balik ataupun nak kita nak selesaikan soalan-soalan yang ini. B mungkin yang bahagian C tu selalunya melibatkan soalan-soalan uh, kebat dan juga soalan-soalan yang jenis kita kena fikirlah. Okey, Uh, nombor satu uh, soalan soal A dengan B ni saya dah ajar secara mendalam lah sebelum ni. Kelas-kelas sebelum ni. Baik. Uh, sebuah sekolah menawarkan dua aliran A dan S. Okay. Uh, dia ada dua aliran E dan S Mungkin Sastra dengan apa ni nah, Tak apalah Sains pun S Sastra pun S Okay A e dan S Bilangan pelajar aliran E Ialah X Dan bilangan pelajar Aliran S Ialah Y so, tu, tu Poin penting tu Bilangan pelajar Aliran E Ialah X Aliran uh, Pelajar aliran S y. Okay, so bilangan pelajar tu penting. Bilangan pelajar tu x untuk aliran i dan y untuk aliran s. Pengambilan pelajar adalah berdasarkan syarat-syarat berikut. Nombor 1. Bilangan maksimum pelajar ialah 70 orang. Bilangan pelajar pelajar aliran i e adalah sekurang-kurangnya 15 orang. Bilangan pelajar aliran i e adalah selebih-lebihnya 2 kali bilangan peserta kursus s. Yeah, jadi satu, dua, tiga ni kita kena membina persamaan lah sepatutnya. Satu tu ada persamaan, dua tu ada persamaan, tiga tu ada persamaan. Okey. So, okay, jadi uh, Soal sebab tu lah soalan yang pertama A, tulis tiga kertas samaan linear selain daripada X lebih besar daripada kosong dan Y lebih besar. So, tak boleh, uh, sebab X lebih besar daripada kosong dan Y lebih besar tu memang siapa-siapa pun boleh tulis lah. Sebab dia nombor positif eh. Dia bila, apa maksud X kosong, Y kosong ni maksudnya kalau graf awak nanti, Alamak. Oh, Awak buat graf nanti, dia akan duduk di uh, kodron satu, kodron sini. Dia tak ada kat sini, dia tak ada sini, dia tak ada sini. Sebab dia positif. Okay, semua X pun positif, Y pun positif. Kalau X positif, Y positif, dia akan duduk kat sini je lah. Di sini tak ada, sini tak ada, sini tak ada. Okay, sebab kat belah lain ni ada naik satu atau kedua-duanya negatif. Uh, tapi yang ini positif betulnya pasal satu kita berkata x lebih besar daripada kosong y pun lebih besar daripada kosong itu menunjukkan dia berada di kuadran ataupun sukuan positif dalam kita punya kuadren, kita punya satah Cartesian eh okey dia, dia graf kita akan duduk sini maknanya kalau kita punya kertas graf kan okey ni kita graf awak kan awak bolehlah ambil story semua ni depan ambil ke bawah ni graf awak akan bermain di area-area sini lah Uh, setengah tu Kalau dia melibatkan nombor-nombor negatif Awak nak kena spare Awak mungkin kena buat Dekat tengah ni ke uh, graf awak mungkin akan pergi ke bawah Apa semua kan Okay jadi S kosong Y lebih kosong ni Menunjukkan dia akan duduk di Kawasan yang Positif Okay boleh faham tu Raise your hand please Kalau faham apa saya cakap Okay terima kasih Okay baik itu maksud X lebih besar daripada kosong. Jadi kita buat satu-satu. Jadi soalan dia adalah kita kena buat uh, ataupun satu tepi ni je lah jawapan dia. Bilangan maksimum pelajar ialah 70 orang. Maksudnya aliran A dan aliran, aliran S ni campur dua-dua maksimum dua semua kelas uh, bilangan maksimum pelajar 70 orang. Maksudnya campur dua-dua tu kena boleh tak lebih 70 orang? Bilangan maksimum 70 orang. Tak boleh. Tak, boleh. Uh, boleh tak Uh, kurang daripada 70 orang? Boleh. Boleh. Boleh, boleh, boleh tak ngam-ngam 70 orang? Boleh. Boleh. Jadi maksudnya kita ber, uh, awak nak buat sini A tambah S tak boleh eh. Sebab apa dia kata dah A ialah X. Jadi kita kena buat. Kita kena ikutlah. So X tambah Y. Apa tandanya? Maximum. Maximum ni tanda dia. Okay itu adalah tanda maksimum. Ini adalah tanda maksimum. Berapa 70. puluh. Ini soalan aa, jawapan yang pertama. Boleh tu. Boleh tu. Okay, thank you, Umera. Raise your hand please. Okay, thank you, thank you. Baik, nombor dua. Bilangan pelajar aliran A adalah sekurang-kurangnya 15 orang. Dia, dia aliran A ni mesti kena ada 15 orang. Kalau tak dia tak boleh buat kelas. Kalau kelas tu tutup. Okey jadi dia kata aliran A maknanya X lah. Aliran A tu adalah X. Apa maksud sekurang-kurangnya 15? Maknanya dia boleh tak kurang dari 15? Boleh tak 14 orang? Tak boleh. Tak boleh. Dia sekurang-kurangnya ini pula. Sekurang-kurangnya 15. Boleh? Boleh. Okay Eh? Okay, thank you. Baik. Kita pergi ke nombor tiga. Saya tulis kat sebelah ni. Saya tulis. Saya tak tulis kat bawah ni sebab sebab saya nak baca dia punya soalan tu kan. Jadi saya tulis sebelah je lah. Okay, baik. Nombor tiga. Bilangan pelajar aliran E adalah selebih-lebihnya dua kali bilangan peserta kursus S. Ah, ha, okay. Baik, kita tengok dulu. Bilangan aliran E ni adalah S lah. Okay. Jadi kita letak A tu nombor tiga ni. Nombor tiga. So A tu adalah X. Adalah selebih-lebihnya dua kali. Apa maksud selebih-lebihnya? Selebih-lebihnya tu maksudnya apa? Maksimum ke minimum? Selebih-lebihnya. Paling banyak dia boleh pergi. Selebih-lebihnya. Selebih-lebihnya tu adalah maksimum. Okay. Selebih-lebihnya adalah maksimum. Okay. Maksudnya uh, yang ini selebih-lebihnya. Kalau sekurang-kurangnya yang ini tadi, sekurang-kurangnya. Okey, selebih-lebihnya lawan dia lah. Okey. Lepas tu, dia kata selebih-lebihnya. Ikut ayat je. X, X eh, dah bubur selebih dah. Selebih-lebihnya, dah bubur dah selebih-lebihnya. Ikut je ayat dia. Kan? Dua kali. Ha, tengok ni. Dua kali khusus X. Dua kali S tu Y kan? Dua Y. Okey. Boleh? Kalau boleh tolong raise your hand please. Okey, tapi masa lukis graf, uh, masa lukis graf, uh, tolong tengok yang ini. Tu so, masa lukis graf yang ini, awak tak boleh letak x bagi kiri. Macam ni, yang ini tak apa sebab dia X lebih besar 15 tak ada dah Y pun tak ada wujud dia tak apalah kita biarlah X lebih besar 15 tapi yang nombor tiga tu X lebih kecil atau sama dengan 2Y awak dah dapat markah dah untuk nombor satu uh, A ni dah dapat dah tapi masa nak lukis graf tak boleh pakai macam ni kita kena masa nak lukis graf kita kena kita kena tulis dia masa nak lukis graf kita kena lukis, tulis dia 2Y X macam ni boleh faham tu sebab apa? Sebab Y kena duduk belah kiri. Ha, macam tu. Boleh? Okey. Sebab kita punya persamaan. Bila lukis graf. Okey. Y. Awak boleh buat uh, 1 per 2 X. Atau Y. X per 2. Sama je lah ni. Ni pun boleh ni pun boleh. Dan ni untuk lukis graf lah mungkin okay, untuk lagi graf tapi awak dah dapat awak dah betul dah yang ni awak dah dapat 3 markah dah untuk yang mula-mula tadi nombor 1 tapi nak lukis graf kena pakai y sama something itu adalah kita punya normal uh, bukan normal dia punya natural dia natural untuk uh, persamaan linear quadratic kuadratik anything kita letak y equal to something betul tak awak belajar kuadratik ke awak belajar linear ke y equal to mx c untuk garis lurus y equal to ax square plus bx plus c untuk kuadratik. So y equal to something. Jadi kena buat y lah. Mesti y dia punya untuk kita lukis dekat graf. Baik. Kita teruskan soalan kedua. Soalan B. Lukis dan lorek rantau yang memuaskan sistem ketaksamaan linear data. Jadi kita dah ada tiga tadi yang persamaan tadi kita kena lukis lah. Okay, so awak jangan risau. Saya dah kata tadi, kita punya graf adalah positif sebab dia X lebih besar daripada kosong, Y lebih besar daripada kosong. Maka kita punya graf akan macam ni. Macam ni. Okay, yang mana baru masuk saya perasan tu, tolong tengok buku nilam muka surat 105. Saya sedang membincangkan buku nilam. Okey, muka surat 105. Yang mana dah buat, tolong check. Yang mana belum buat, tolong buat bersama-sama dengan saya. Okey, are we good? Tolong raise your hand, please. Okey, terima kasih. Baik. Jadi, saya sedang melukis kita punya satu, uh, kita panggil, apa uh, tu... Cartesian ke Cartesian plane Ataupun uh, Cartesian plane lah Cartesian tu Cartesian Masa Melayu pun Yang Cartesian plane Ada siapa-siapa boleh Kita tengok tak? Cartesian plane Alah, Melayu tak Takpelah Cartesian plane lah So kita Apa Cartesian plane tu Ni lah kita punya Koordinat ni Yang ni kita punya Y Yang ni kita punya X Selalunya Y Sebab tu saya kata Kita kena Buat Y tu sebagai perkara rumus kita sebab kita punya graf yx kan. Uh, kalau buat x, y terbalik. Okey, jadi kita buat dulu macam ni. Lepas tu, kita terus luk, tulis. Uh, saya nak senang, saya ambil yang atas tadi saya tulis kat, kat bawah lah. Sebab saya uh, nak bagi nampak ruang saya, nak bagi jelas. So, nak besarkan saya punya graf ni. Okey, lepas tu saya tulis kat sini lah. Tadi jawapan nombor satu tadi, x tambah y, 70. Nombor dua, jadi, adalah X lebih besar daripada 15. sama dengan nombor 3. Saya terus ambil yang uh, untuk saya lukis lah. Yang ini. Okey, boleh? Okey, dah? Okey, good. Saya teruskan. Sekarang ni, saya kena lukis 3 garis ni. Okay, yang pertama, X tambah Y sama dengan 70. Okey. Saya pergi yang nombor 1 ni. X tambah Y. Selalunya nak lukis kita buat tu, sama dengan 70 lah. Okay, masa, yang ini semua kita guna masa nak lorek lagi je. Nak lorek belah mana, belah atas belah bawah je. Untuk buat persamaan kita buat dia sama dengan. Boleh tak? Nah? Tolong raise your hand please. Faham? Bagi, faham tak? Untuk kita buat garis kita kena buat sama dengan semua. Okay. Sebab mana masa nak buat garis dia tak ada. Dia tak ada kira kita punya lebih kecil, lebih besar semua. Yang tu kita nak lorek je. Okay. Jadi X sama Y sama dengan 70. Jadi saya buat kotak macam ni. Saya nak dua titik je. Satu X, satu Y. Selalu saya, saya buat sini kosong, sini kosong lah. Okay, jadi kalau X uh, sama dengan 70 tolak, eh, silap-silap, Y lah. Y sama dengan 70 tolak X. Jadi kalau uh, X saya kosong, Y saya jadi berapa? Kalau X saya kosong ni, X saya ni kosong, masuk sini. 70 tolak kosong. Apa jadi pada Y? 70. 70. Ya, terima kasih. Kalau Y saya pula, Y saya pula 70. Eh, Y saya pula kosong. Y ni pula yang kosong. Maksudnya, eh, sekarang ni Y kosong kan? Y lah. Mana pen? Okey ni. Kalau Y saya ni pula yang kosong masuk sini. Y sama kosong macam mana? 70. Tolak X. Yeah. Jadi 70. Thank you. 70. Jadi kita ada 2 titik lah. 0.70. Tamat. Okay. Okey. Uh, saya kena lupa nak letak ni. Sekejap lah. Nak letak kita punya skala. Kena ada skala ni. Okey. Kotak-kotak dah ada. So ini buatlah 10. 20. 30. 40. 50. Kenapa saya pilih 10, 20, 30 ni? Sebab bilangan maksimum pelajar lah 70 orang maknanya kalau buat 5, 10, 15 sekali tak cukup lah graf kita sebab graf kita besar ni ya. Kalau ada graf yang besar kertas tu tak apalah -apa kan ni saya ikut kertas yang dia bagi ni je kecil kan. So ikutlah kan. Jadi nak senang, senang 70 lah 10, 20, 30, 40, 50, 60 dan 70, 80 boleh lah. Okay. Satu sini pun samalah sebab saya buat kalau saya buat 5 lagi 50, 10 15 tu tak cukup sampai 70. Okay, jadi saya buat 10 jugalah. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Okey. Ya ni kita punya graf yang kosong dulu lah itu. Baru kita tengok titik kita tadi untuk nombor satu tadi ada kosong 70. Jadi saya pakai pen hitam ni. Kosong 70 dekat sini saya pangkah. Okey. Kosong 70. 70-0 dekat sini. Okey. 70 kosong Dia saya buat apa? Saya sambung. Yang ni kena betul-betul sambung ni. Saya kalau tak pakai pembaris, apa jadi sekejap Masa kita nak buat soalan akhir tu, dia mula nak lari lah apa Kalau boleh awak pakai lah pembaris. Sat, saya nak ambil pembaris. Sat. Pembaris tak? Cakap. Bagi pembaris tak? Pinjam. Pembaris pendek. Okey, baik. Saya cuba pakai Pembaris. Saya cuba lah kan Sebab Kalau tak pakai pembaris Lari Sini pun saya cuba je Okay saya cuba pakai pembaris So saya dah dapat Kerisa macam tu Boleh? Boleh nampak tu? Okay thank you Okay jadi sekarang Apa saya nak buat Saya nak kena buat Yang ni pula Yang nombor dua Okay saya pergi ke nombor dua Nombor 2 Saya kata dah X sama dengan 15 Jangan buat 15 X sama dengan 15 Senang je Hampa pergi dekat 5 X Pasti X Lepas tu pergi dekat 15 Tak mana 15 15 kat tengah ni Antara 15 dengan 20 ni Okey letak je lah pembaris Dah lari dah Okey, lebih kurang lah tu. Saya harap straight lah tu. Okey. So, itu untuk 15. Dah settle. Tak payah cari titik. Dia satu, satu line je. Kalau okey, tolong raise your hand, please. Okey, bagus. Good. Alright, jadi saya teruskan lagi. Yang ketiga tu, Y. Y Equal tu ni nombor 3 Nombor 3 Y equal to 1 per 2 X ha, Yang ni saya dah tadi Saya tak boleh nak buat Macam tu silang Saya tak boleh buat macam ni Saya tak boleh buat kosong-kosong macam ni Tak boleh Okay Saya tak boleh sebab dia akan jadi So saya akan letak kosong-kosong macam ni Kosong-kosong macam tu Okay Jadi satu titik yang pertama tu Dah adalah kat sini Kosong ni confirm ada Okey, cuma saya nak kena letau mana-mana uh, satu lagi titik je. Uh, jadi kan, hampa nak test uh, X ni, nak tak apa. Hampa tengoklah X apa yang ada kat sini. Kan ada 10, 20, 30, 40. Awak ambil mana-mana apa tak apa. Asalkan ada kat situ. Boleh faham tu? Pilih mana-mana. Jadi kita boleh agak. Asalkan jangan pilih yang tak ada kat situ. Pilih 100. Mana ada 100 kat situ kan? Pilih apa nombor yang kat situ. Yang boleh jangan depan sangat, jangan belakang sangat. Ambil tengah-tengah pun tak apa bagi line kita senang nak buat. Okey, jadi saya pilih kata saya pilih uh, saya pilih 50 ataupun 60. Okey, saya ambil X 60. Saya pakai pen merah ha? eh. X saya ambil 60. So apa jadi kalau saya buat X X ni saya tukar 60. Apa jadi? Y akan jadi berapa? 30. 30. Thank you. Okey jadi sini akan jadi 30. Jadi titik saya adalah 60 30. Okey jadi titik saya adalah 60 30 untuk titik yang satu lagi. Jadi 60 30 kat sini. Apa nama? Primer apa? 60 30 sini. Boleh? Okey. Saya sambung eh. Okey, itu adalah garisan yang saya buat menggunakan pembaris harap-harap cantiklah sikit daripada sudut tarik-tarik macam tarik, tu kan. Boleh tu? Boleh tu? Okey, thank you. Now, okey, baru kita nak lorek. Baru kita tengok tanda-tanda yang kat sini, yang ni, yang ini, yang ini, yang, yang ni. Yang kuning tu untuk kita lorek Okey, baik. Yang pertama, X tambah Y lebih kecil atau sama dengan 70. Duduk di mana tu? Line tu, ha, kalau boleh, setiap line ni apa tanda? Jangan lupa tulis pertamaan tu. Ha, saya terlupa tadi. Okey, garisan yang pertama ni adalah yang ini. Saya, saya pakai pen warna hijau ni. Okey, yang ini adalah X tambah Y sama dengan 70. Ha, yang ini tadi Y sama dengan 1 per 2 X. Okey, yang ini X sama dengan 15. Ha itu. So, kita ada tanda-tanda kita kan. Boleh. Bo, hampa pergi lorek tempat yang betul ya eh, satgi. Satgi tak tanda satgi. Boleh tulis persamaan tu. Persamaan tu mewakili garisan tersebut. Okey, baik. Saya pergi yang atas tu X sama Y 70. Garisan dia yang ini. Okey, 70 70 tu. Okey, dia uh, dia kata kat bawah. So saya lorek kat mana tu? Atas ke bawah? Nombor 1 lorek atas ke bawah? Bawah. Bawah. Okay. okay, bawah. Thank you. Ni. Sama ada yang ini, sama ada yang ni. Bawah lah. Ada tiga garis yang kuning. Faham tak? Saya tak buat semua lagi lah. Saya, nak, saya tak tahu mana betul lagi. Saya cuma nak test. Saya cuma tanda dulu. Semua kat bawah garisan dia. Faham? Okay, saya tak tahu lagi Aa. yang mana. Ha, saya tak tahu region mana yang jawapan dia. Jadi saya, saya tanda sikit-sikit dulu. Ya, okay, ataupun awak boleh buat pakai pen. Tanda macam ni. Macam ni. Macam ni. Okay, bawah. Sekarang okay, kita tengok X sama dengan 15 pula. X sama dengan 15 ni dia tunjuk lebih besar atau sama dengan kiri ke kanan? Kiri ke kanan? Kanan. Kanan. Ka yes, thank you kanan. So yang ni, ni line dia sama ada region kat sini ataupun kat sini ataupun kat bawah ni. Okay, ada tiga sen. Betul ya? Eh? Ataupun kalau pakai pen, sama ada kat sini boleh. boleh, sini boleh, sini ha. boleh. Yang mana ada dua tu, ha, dia punya kemungkinan jawapan lah. Ada dua kau tu, ha. sebab jawapan dia kena ada tiga. Sekarang kita tengok yang last. Y lebih besar sama dengan satu per dua X. So yang mana satu? Lain dia. Atas ke bawah? Atas ke bawah? Atas. Okay antas ah ha? jadi saya pakai yang color pink ni pula ah ha, dan ni eh ni ni, ni. ataupun kalau pakai pen ni ini ni tu so, jawapan dia yang mana yang ada tiga-tiga yang ada tiga kali ada. ada tiga anak panah okey itulah jawapan yang kita kena lorek jadi awak boleh pakai pemadam Alamak Awak pakai pemadam Awak padam yang lain ni Haa uh, Saya cuba padam pelan-pelan Okay Haa uh, Saya padam ni sebab saya nak Pakai satu color So Dia punya color adalah Yang ni ya eh. Okey boleh? Itulah jawapannya. Untuk nombor B sebab soalan B kata lukis dan lorek rantau. Tu je lah. Tak lukis dan lorek. So kalau okey tolong angkat tangan. Kita dapat markah banyak soalan ni ya. Eh. Kalau buat, buat 10 markah free macam tu lah. So, sebab tu saya kata soalan ni kena buat betul-betul. Untuk modern ke, admit ke. Sekolah ni senang sangat untuk skor lah. Kalau saya lah tu mat semua orang sekolah apply, apply, apply Ya. Pasal apa? Pasal ni soalan-soalan macam -soalan ni. Kan? Awak nak ke tak mau je? Kalau awak nak apply Ni yang soalannya. Boleh buat ni insyaAllah. Okay? Baik. Kita pergi ke soalan terakhir. Soalan terakhir ni adalah untuk membezakan pelajar yang cemerlang dengan pelajar biasa-biasa. Biasa-biasa boleh buat sampai sampai semua. Sekarang, sekarang ni semua orang boleh buat. Kita anggap macam tu lah. Kita anggap semua orang sekarang ni, 4 saintis semua orang boleh buat sana ni. Sekarang ni siapa yang boleh buat yang C ni, ha, dia dia ha, yang paling melang lah. Okay. Dan C ni. Okay, baik apa dia? C. Soalan C. Menggunakan graf yang dibina, okay, guna graf tadi, cari julat bilangan pelajar yang berdaftar untuk aliran S jika bilangan pelajar yang berdaftar untuk aliran A ialah 40 orang. Okay, jadi nak jawab soalan ni, dia nak tanya kita julat aliran S kalau yang daftar A ni 40 orang. Maksudnya confirm A ni daftar, daftar A ni ada 40 orang. So berapa? S. Ha, jadi saya nak tanya awak satu soalan sebelum saya buat. Antara Y dengan S ni yang mana satu? A yang mana satu S. Yang mana satu A yang mana satu S untuk yang ni. Y ni sebenarnya aliran apa? Yang saya tulis kat atas ni. S. Eh aliran S. Ya ini aliran E. Boleh? Boleh? Betul mana saya tahu. Ni ada habaq kat atas tu lah. Kan? Bila yang belajar kan? E, ialah e X ni. E ialah X. Dia dah cakap kat situ kan? Jadi kita ikut je lah. Alright. Kita ikut saja. Sekejap lah anak saya. Okey, baik. Saya sambung. Okey, jadi soalan dia apa? Soalan dia, cari julat bilangan pelajar yang mendaftar untuk aliran S. Jika bilangan pelajar yang mendaftar untuk aliran A, ialah 40 orang. Jadi, kita pergi dekat aliran A. Okey, saya pergi dekat aliran A. Saya pakai pen color biru sekarang. Pen color biru. Ha? So, saya pergi dekat ni. 40 ni. Sebab aliran A dia kata 40 orang. Saya letak pembaris. Saya garis. Saya garis. Saya garis. Okay. Kenapa saya garis itu? Sebab dia kata aliran A tu 40 orang. Okay. Sebab dia kata aliran... Itu e tu 40 orang. Jadi, saya garis lah kat situ. Jadi dia tanya, kalau aliran E tu 40 orang berapa pula julat aliran sain? Kalau julat, awak kena tengok macam ni. Haa, uh, tu saya luk kena lukis gambar dia, baru nampak betul jawapan tepat. Okay. Sekejap so, dah. Jadi, jawapan untuk dia sebenarnya adalah yang mana dia potong tu, kita jawapan kita selalunya dalam lorekkan tu. Okey, dalam lorekkan tu jadi yang ni jawapan dia. Pakai okay, pembaris juga lah kan. Awak oh, tengoklah saya pakai pen warna merah ni. Okey. Itulah julatnya. Julat ni apa apa? Berapa julat dia? Julat tu antara antara nombor apa sampai nombor apa tu panggil julat. Ni dia saya panggil apakah nilai dia? Nilai saya satu je jawapan dia. Awak faham maksud dia? Apa maksud julat kita belajar dalam fungsi lah like, IM kan. Julat ni maksudnya antara dia ada set, set range. Ha julat tu adalah range. Antara sini sampai sini. Antara 10 sampai 50. Itu julat ataupun range ha, Tapi kalau dia kata apakah nilai jawapan. Dia nak nilai, jawapan ni satu je Sekarang soalan saya adalah apakah julat jawapan ni 20 hingga 30 Ya yeah, terima kasih. Saya tahu ramai yang tahu lah kan? Cuma yang nak close suara tu je yang tak Tak ada berapa yang sudi Okay so jawapan dia adalah si a uh, 20 hingga 30 pelajar yang mendaftar aliran S okey yang mendaftar aliran S jadi awak boleh nampak jelas dekat situ saya, luk saya lukis dekat situ bila kita nak jawapan dia 40, yang mendaftar di 20 dan 30, itu adalah jawapannya. So, Pak Saintis, saya harap awak okey. Tolong angkat tangan sikit. Senyap je semua hari ni. So, kita ada berapa orang tu? 7 orang je hari ni. Okay, thank you. Yang raise your hand tu, please. Thank you. Okay. Yang baru masuk, saya ucapkan selamat datang. Abu pun ada. Umar hari ni Fikri tak ada pula. Selalu Zarif Fikri ada. Aisyah Azrina. Uh, yang ni selalu masuk terkeluar, masuk terkeluar. Kesian ke dia? Mungkin lain kot. Harap boleh boleh tengok lah. Sebab saya kadang, kadang saya nak save saya punya ni bila saya save, saya tak tahu setting saya ni, saya saya tak tahu saya, saya nak apa betul balik setting saya. Selalu saya punya recording ni selalu dapat kat student yang masuk. Okay, sama form 5 pun sama. Okay, jadi saya jarang dapat kat saya, beli dapat kat saya balik save video tu masuk dalam Google Drive saya, saya boleh keluarkan sebagai YouTube. Tetapi banyak berlaku akhir-akhir ni 2-3 minggu lepas, dia masuk kat student yang masuk kan tanpa dia sedari dia masuk dalam dalam Google Drive dia. Kan, jadi, salah satu sebab dia kenapa dia masuk uh, Dia masuk kepada orang yang pertama masuk Dalam kelas tu uh, Dia macam, uh, siapa yang masuk dulu tadi uh, Kalau yang masuk dulu tadi uh, Katalah Soalan uh, dalam kelas ni selalu terjadi dekat Umairah uh, Umairah ni selalu orang pertama masuk uh, Jadi save video tu akan masuk kepada orang pertama uh, Jadi kadang-kadang saya nak post balik uh, rakaman kita belajar ni tak dapat. Sebab dia tak masuk dalam saya punya Google Drive. Saya kena tengok kat email. email tapi email ada, tapi kat email saya tak boleh nak folder ataupun saya nak nak bubuh dalam YouTube tak boleh. Ha, itu tu masalah dia saya, saya bagi tahu awak kenapa kadang-kadang video saya tak ada. Okey, kenapa? Okey, sebenarnya saya setiap kali ni saya nak nak rakam saya letak, tapi kadang-kadang masalah tu berlaku lah. Dia masuk dalam video pelajar. Orang yang pertama Okay, ini ni saya tak tahu siapa dia yang pertama masuk tadi. Selalunya nak tahu senang tak kita tengok video tu masuk dengan siapa. Okay, baik. Sekarang ni kita akan tengok soalan yang kedua. Okay, soalan kedua dalam kita punya modul. Jadi, aa, saya bagi masa untuk baca dulu pun tak apa. Baca lah kan. Sebuah kilang menghasilkan dua jenis kereta. A dan B. Menghasilkan setiap kereta melibatkan dua proses iaitu pemasangan dan pemeriksaan jadual satu menunjukkan masa yang diambil untuk memasang dan memeriksa seunit kereta A dan seunit kereta B. Okey, kilang itu menghasilkan X unit kereta A dan Y unit kereta B sehari. Jadi masa awak baca ni, sebab soalan ni memang panjang. Soalan-soalan yang macam ni, dia memang panjang. Kan, kebanyakan orang tak mau buat pasal itu, pasal malas baca kan. Jadi, macam mana saya cakap? Ha? Untuk soalan-soalan ni, sama lah, tak kira lah soalan ni ke soalan lain ke, mat ke, and mat ke. Bila awak membaca soalan, awak uh, cuba membaca dengan kualiti tinggi maksudnya awak faham terus sebab awak uh, maksudnya awak tak perlu ulang banyak kali sebab dah kita tak suka baca kan. Tu tak kena ulang banyak kali kan. Jadi kalau boleh awak tak kalau kalau awak tak suka baca, awak baca sekali tapi awak bagi awak faham terus. Ha cuba faham terus supaya awak tak baca banyak kali. Okey. So, jadi sebuah kilang kalau awak tak faham awak baca balik sebuah kilang kita okay. faham lagi baca lagi sekali lah sampai faham no problem lah okey asalkan awak faham tapi ni tip untuk masa exam lah masa exam tu kalau boleh kita tak nak buang masa jadi kalau boleh baca terus dengan uh, fokus yang tinggi supaya boleh faham terus okey sebuah kilang masukkan dua jenis kereta E dan B penghasilan setiap kereta bla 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 okey saya baca tu kereta E kereta B okey settle pemasangan belah sini pemeriksaan belah, belah sana jadi saya terus pergi tengok nombor satu dia nak apa. Okey, nombor satu. Jumlah masa minimum untuk memasang kedua-dua kereta ialah 1440. Jadi kita perlu tahu yang mana satu X, mana satu Y lah. Jadi mana satu X, mana satu Y ni. Dia dah beritahu tak? Ah, tu, kilang itu menghasilkan X unit kereta A dan Y unit kereta B. Okey. Uh, ah, X unit kereta A Y So, uh, so yang ni X lah Saya tulis je lah Ni X Yang ni Y Okay Oh, awak boleh nampak tu lah. Pen hitam kan. Kita pakai pen merah. Yang ni X. Yang ni Y. Okay. Y unit kereta B. Uh, penghasilan kereta dalam masa sehari adalah berdasarkan syarat-syarat. Okay. Ni dalam masa sehari. Okay. Ni syarat dia. Maksudnya kereta A dia pasang 36 biji. Lepas tu dia periksa 30 biji. Okey, sama juga B, dia pasang 48, dia periksa 20. Okey, jadi dia, dia kata apa? Uh, oh bukan 30 biji, 30 minit. Ah uh, oh, silap. Untuk satu kereta uh, bukan 36 biji, 36 minit. Okey, untuk pasang kereta satu kereta A tu 36 minit. Lepas tu dia periksa 30 minit. Sekejap, sekejap mari pasang lah. Tengah jam siap satu kereta. Huyuh. Okey. Pakai mesin kan? Sama juga kita B, dia pasang 48 minit, dia kereta tu 20 minit. Jadi soalan dia yang pertama, jumlah masa minimum untuk memasang kedua -dua kereta adalah 1,400. Maknanya minimum tu tak apa, kita, kita highlight lah minimum ni. Ini, ini nak, na, na, nak, buat tanda sekejap. Jumlah ni kita kena buat X dan Y lah. Okay, saya letak kat sini lah. X dan Y. So saya punya jawapan, X dan Y tu kena tambah lah. Jadi, tapi dia ada... Uh, cerita pasal uh, pemasang kan untuk memasang. Jadi kita cerita pasal ni memasang. Highlight mana biru. Memasang. Faham tak? Memasang. Memasang kita tengok kat pemasang je lah. Tak so, usah so, tengok pemeriksaan. Jadi kita tengok pemasangan. Jadi kita tengok X tambah Y. Tapi kita ada masa dia 36X. Jadi jawapan dia 36X tambah 48 wei kenapa sebab kita tengok kat pasang saja jumlah masa minimum untuk memasang kedua-dua kereta kedua-dua kereta tu x dan y okey berapa minit uh, yang a 36 yang b 48 are you okay are you following me raise your hand please okey thank you majority baik minimum apa tanda minimumnya tuan-tuan dan perempuan sekalian minimum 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 tanda dia yang ini okey ini tanda minimum paling kurang sekurang-kurangnya minimum okey dan dia kata 1440 1440 ini jawapan kita yang pertama okey ke tak okey okey ha okay, okay. alright good jadi Awak tengok tu ada 1440 sekejap graf kita tu Ui, besar jadinya Kalau kita boleh kecilkan kita kecilkan tapi awak dah dapat markah dah ni Saya nak bagi tahu lah kita dah dapat markah dah betul dah ni Okey dapat dah satu markah Tapi untuk kerja graf kita sekejap kita tak boleh pakai yang ni tak apa sekejap saya buat Yang ni kita, kita tunjuk nombor satu dengan nombor dua nombor tiga dulu Eh nombor dua je bukan nak banyak kan dua persamaan je ha, Satu lagi Pada Saya pakai pen warna hitam pula Okey satu lagi kata apa Jumlah masa untuk memeriksa kedua-dua kereta adalah selebih-lebihnya 900 Memeriksa, kita tengok kat memeriksa lah. Okey. Ha, ni memeriksa kat sini kan. Okey, jadi apa dia? 30X. Buat sama je lah. 30X tambah apa tu? 20Y. Ha, tengok ayat dia pula. Selebih-lebihnya. Apa maksud selebih-lebihnya? Maximum. Okay. Okey. Apa maksud selebih-lebihnya? Maximum. Apa maksud sekurang-kurangnya? Minimum. Okey, boleh? Risk Selebih-lebihnya. Maksudnya maximum. Tanda maximum, tanda dia yang macam ni. Okey. Tolong hafal yang ni. Habis tak apa ni. Salah. Okey. Maximum. Ataupun uh, selebih-lebihnya. Berapa? 900. 900. Okey, dapat dah markah penuh dua. Okey, terbaik. Settle. Okey, awak dah dapat dua markah. Sekarang ni, dua markah kat sini. Sebab selalunya tiga lah. Tapi dah soalan ni dua tak apalah. Selalunya tiga, tiga markah. Tu awak lukis graf uh, empat markah. Graf saja uh, yang awak buat tadi ada empat markah. Tu so, tiga campur empat, tujuh. Tiga markah soalan yang last. Soalan uh, kebat korang ni yang last tu. So. Uh, jadi, pelajar biasa-biasa, pelajar yang paling lemah mungkin dapat dua markah atau tiga markah yang mula-mula ni dia, mungkin dia boleh buat lah. Okay, lepas tu gerak lukis tu uh, so, kalau ramai boleh buat, ramai yang dapat. Dapat markah. Tujuh. Tiga jam empat tujuh. So markah terakhir tiga tu uh, kalau awak boleh buat teruskan pelajar sembilan lah selalunya. Yang A e plus e plus ni. Uh, dia boleh dapat tu full mark. Ada uh, orang dia sangkut dah sampai tujuh markah je. No problem lah tapi saya nak uh, saintis akan teruskan untuk dapatkan 10 markah. Baik. Sekarang ni kita nak lukis graf. Okey, bila nak lukis graf, hangpa tengok 1440, tengok 900 ni besar sangat nombor dia. Jadi awak punya skala tu nak pergi sampai mana kan? Bila bagi graf tu kod. Coek ni ya, kecil je kan. <coughs> so apa kita buat? Kita akan kecilkan dia. Kita akan simplify. Okey, simplify dia macam mana? Macam ni. Kita tunjuk kat awak ah. Ha. Nombor 1, kita ada 36x tambah 48y yang ni 1440 kan. Saya dah kata tadi kat awak kalau kita nak buat line-line ni kita kena buat sama dengan. Okey. Tapi tak apa. Uh, 3.48 1440 ni saya boleh bahagi yang berapa? Bahagi semua tu. Bahagi dengan 9 boleh? Kita try. 1440 bagi 9 dapat apa? Mana kalkulator pula dah. Kak, Kalkulator mana? 60. Apa? 160. Yang 16, mana 160? Awak bagi 1440 dengan apa? Dengan 9? Haa. Oh. Kalau bagi dengan 12 sebab 144 48 30 ni boleh bagi 12. 12 kali 3 30. 120. Ya, bagi dengan 12 hmm. eh. So semua ni saya bagi dengan 12. Okey. So, bagi dengan 12. so dia akan jadi apa? Yang ini dia akan jadi 120 yang ini akan jadi 4 tadi. Yang ni dia akan jadi 23 lah, 3x. Ah, ha, Okay. Even sebenarnya awak bagi jawapan ni pun awak dapat boleh dapat full mark juga. Awak bagi uh, setengah orang dia dia bagi sampai level ni sampai yang dah kecil pun boleh. Okay. tapi kalau awak tak buat ni awak yang atas tu dapat markah dah. Yang ni untuk graf kita untuk graf kita tak boleh besar-besar sangat. Nanti graf pun mana cukup kan? Tak muat. So kita bahagilah. Bahagi-bagi-bagi-bagi. Bahagi, bahagi. So jangan bagi yang faktor terbesar lah Macam saya buat tadi, saya bagi 9, saya dapat 160 tu. Faktor sepenuhnya yang tak besar sekali. Okay, dia kena faktor sepenuhnya terbesar. Yang mana yang semua boleh masuk tapi yang paling nilai yang paling besar. Okay, jadi FSTV, faktor sepenuhnya terbesar. Jadi, saya bagi 12. Itu jawapannya 3X sama 4Y. Jadi, untuk saya lukis graf, saya kena tulis dia. Untuk saya lukis graf, saya kena tulis dia macam ni. Tiga X tambah empat Y sama dengan seratus dua puluh. Lepas tu saya pun buat kotak macam ni. Saya buatlah sini X, sini Y. Okey. Saya kata tadi lah bila kita nak buat uh, persamaan untuk garis lurus. Saya perlulah buat. Jadi macam ni empat Y sama dengan negatif tiga X tambah seratus dua puluh. Saya letak supaya orang kata apa? uh, saya, saya punya persamaan tu biar Y jadi perkara rumus lah. Okey, lepas tu saya letak Y sama dengan negatif 3 per 4 X tambah 120 bagi 4 dapat apa? 30 eh. 30. Boleh tu? Boleh? Tak boleh saya ulang balik. Katalah awak tak mahu apa benda cikgu buat ni. Aduh, awak pening lah. Waj. Awak mm, pening kan awak, awak biar je lah macam ni belakang ni pun boleh lah biarlah 4Y, awak ganti je lah sekejap Y sama dengan kosong apa semua kan boleh, no problem, ni kot, ni awak buku kosong, ni awak buku kosong, tapi kita kena lah buat yang professional kan, professional kita kena bagi Y saja sini negatif 3 per 4X tambah 120 kena bagi 4 juga, dapatlah 30 ok, tapi kalau tak boleh, tak faham tu tak apa kalau awak buat empat wire yang tiga-tiga tu awak ganti je kosong kosong. Tu awak ganti lah Kalau X awak kosong apa jadi? Y akan jadi berapa? Kalau X awak kosong, Y akan jadi 30 je. Okay. Kalau Y pula kosong, ha, nanti tulis ni Y sama kosong, ni negatif 3 per 4 X tambah 30. Jadi 30 sana jadi negatif 30. Sini akan jadi negatif 3 per 4 X. Okey, lepas tu jadi negatif 120 sama dengan negatif 3x. X sama dengan 120 bahagi dengan negatif 3. Jadi negatif negatif positif, so 40x sama dengan 40. Boleh ke tu? Faham tak? Pakai kolator boleh dapat terus ni. So ni 40. Boleh eh? Ha? Boleh. Tolong raise your hand please. Okay, thank you. Jadi saya dah dapat dua titik lah. Tapi sebelum tu nak tanda, alamak ah, nak tanda titik graf kita ni duduk kosong macam ni lagi kan. Okay, jap saya pakai pembaris lukis dulu macam biasa. Graf pun duduk kosong lagi, sibuk nak lukis. Okay. Yang ini pula. tak dapat straight sebab saya punya, saya punya ni apa tu saya ingat ok baik yang ini Y tadi yang ni X tadi yang ni kita buat 10 20 30 40 50 60 Sini pun samalah 10, 20, 30, 40, 50, 60. Okey saya nak tanda titik saya yang pertama tadi. Satu dia bagi kosong tiga puluh. Satu lagi empat puluh kosong. Okey. Jadi saya kosong tiga puluh kat mana? Kosong tiga puluh kat sini. Empat puluh kosong kat mana? Empat puluh kosong kat sini. Empat puluh. Eh silap lah. Empat puluh kosong. Kosong tiga puluh kat sini. Kosong tiga puluh kat sini. Okey kosong tiga puluh. Empat puluh kosong sini. Empat puluh kosong sini. Nombor 40 kosong. Mungkin tak nampak pakai titik saja, pakai pangka. 40, okay, saya pakai pangkar. 40 kosong. Okey, saya garilah garis lah. sama dia. Sekejap. Masuk saja. Okey, boleh? Satu markah dah tu line satu line tu sebenarnya awak dah satu markah dah. Kan so, soalan ni empat markah ni. Okey. Lepas itu kita buat yang kedua. 30x tambah 20y tu. Okey. Saya nak tempat lain ni. 30x tambah 20y. Jadi saya pakai pen warna merah ni. Jadi soalan ni 30x tambah 20y uh, 900. Jadi kita nampak nombor tu besar kan tu so, apa kita boleh buat mula-mula ni, kita boleh je bahagi dengan bagi dengan berapa ni ya eh? bagi 10 kalau awak bagi 10 boleh lah kita cuba kita cuba kan, kita bagi 10 awak dapat 3X tambah 2Y 90 boleh eh? Boleh juga kan? Sekejap lah. Kita nak cuba, cuba agar, kalau awak cuba yang lain ni ada. Saya ingat, yang saya ni yang paling besar kot boleh 10. Kalau awak bagi dengan 12 tak boleh kan? 900 tak boleh masuk 12. Hmm. Mana kereta saya? Saya so, nak cuba lagi kot-kot. Ada lagi FSTB yang lain. Kan? Sekejap lah. Hmm, saya ingat boleh lah bagi 10 lah. Boleh lah ni. Bagi 10. Jadi kita akan dapat uh, so saya pakai pengen ni. Jadi saya nak dapatkan ni. Saya tulis dengan 3x tambah 2y sama dengan 90. Okey? Boleh? Saya buat kotak lah. Macam saya buat tadilah. Okey. Saya pakai pengen warna hijau saya kena bagi Y duduk belah kiri. Jadi 2Y sama dengan 90 ataupun tolak 3X tambah 90. Okay, jadi Y sama dengan negatif 3 per 2X tambah 90 bagi 2, 45. Ha, dapat dah yang ni. So saya pun buat kotak macam ni. Buat kotak XY. Y. Saya buat sini kosong, sini kosong. Senang. Kalau X kosong apa jadi? Y jadi 45. Kalau uh, Y yang kosong. Y yang kosong lah. Kosong sama dengan Y yang kosong. Saya terus tulis lah. Negatif 45 sama dengan negatif 3 per 2 X. So ini akan jadi negatif 90 sini negatif 3 eh, Jadi X sama dengan negatif 90 bahagi negatif 3 So 30 X Jadi X sama dengan 30 30 sini Dua so, titik saja kat situ adalah X kosong Y 45 X kosong Y 45 kat sini lah 45 Okay. Lepas tu, uh, X 30, Y kosong. Sini pula. Okey, 30 kosong. Jadi apa saya buat? Saya sambung lagi. Pakai pembaris. Okey. Now, kita nak tengok lorekkan dia kat mana. Okay, kita nak tengok loretkan dia dekat mana. Kita ada dua je pun. Yang pertama, yang ini tadi. Okay, yang pertama tadi, yang ini saya, saya kena tanda. Yang ini tadi, uh, 3X tambah 4Y sama dengan 120. Satu lagi... Y sama dengan negatif 3 per 4 X tambah 30. Okay. Saya dah tanda macam ni pun boleh lah. Awak nak tulis yang full yang atas tu pun boleh sebenarnya. Okay. Alright. Sekarang saya nak pergi tanda lah ni. Yang pertama, 3 tambah 4 Y pada tu, tanda dia lebih besar. So, lebih besar yang ini eh. Saya so, awak tengok pen ataupun highlighter warna biru. Yang ini, yang ini. Okey, ataupun ni, ni. Kan kita tengok yang satu lagi. Mana dia satu lagi? Kat atas ni. Ha, lebih kecil. Okey, lebih kecil. So, lebih kecil. Yang ini eh, lebih kecil. Lebih kecil. Jadi, yang mana ada dua? Yang mana ada dua? Yang atas lah. Okey, yang atas. So, saya padam balik yang ini. Yang ini, yang ini. Alamak. Yang ini. Okey. saya padam balik. Eh, mana nak padam ni? Kecil Kecik kan? Hmm, tak payah padam lah. Saya, saya lorek je lah jawapan dekat situ kan. Jadi, saya lorek dengan pen colour biru ni. So, ini jawapan dia. Lorekkan ni. Okey, itulah jawapannya. Boleh? Boleh, Pak Saintis. Itulah okay. jawapannya. Okey, thank you. Kita telah pun melukis dan kita juga telah melorek. Soalan B minta lukis dan lorek. Lorek rantau yang memuaskan settle. Daripada graf, tentukan bilangan maksimum kereta A. Ini soalan C ya. Daripada graf, tentukan bilangan maksimum kereta A yang dapat dihasilkan dalam sehari. Okay, maksimum kereta A. Tak, saya lupa nak tanya awak. Y dengan X ni, yang mana satu A, yang mana satu B? Saya tanda tadi. Ah ha, tu. Y adalah B, X adalah A. Y ni adalah kereta B. Kereta B. X ni adalah kereta A. Okay, soalan dia kata... Daripada graf, tentukan bilangan maksimum kereta A. Ha, kereta A ni dia boleh buat berapa? Yang maksimum sekali. Tu jawapan dia apa? Saya nak tanya, bagi tahu macam ni ya. Bila ada soalan maksimum minimum, kan? Awak tengok kat bucu. Tengok kat mana? Tengok kat bucu kita punya loretkan ni. Jawapan dia akan jadi dekat sini. Okey, jawapan dia sama ada sini, sini, sini. Faham tak? Itu adalah maksimum minimum kat situ. Okey. Jadi kalau soalan tu kata uh, daripada graf, tentukan bilangan maksimum kereta A. E. Kereta A e kita, kita tengok kat basi X lah. Kereta A e kan kat basi X kan. Jadi maksimum dia, awak nampak lah kat sini. Okey. Itu adalah sebab apa? Rantau belorek itu menunjukkan uh, itu tempat mereka buat kerja tempat yang mereka buat kerja ataupun kalau tadi tu pelajar yang sastra tadi ah ha, dalam tulah yang luar pada tu graf tu bukan tak ada kena mengena dah dengan keadaan tu okey so dalam graf tu dalam lorek kan tu je uh, kejadian yang berlaku jadi yang bucu-bucu tu akan jadi minimum maksimum okey mai kalau dia tanya apakah maksimum kereta eh yang paling hujung lah 20 jadi jawapan dia mudah je, 20 20 kereta kenapa sebab kita tengok maksimum dekat 20 pergi hantar uh, kena dekat kita punya line tu bucu tu. Boleh faham tu. Sebab tu yang ni kita perlukan pemahaman yang tinggi. Okey, so tolong raise your hand kalau okey. Okey, thank you very good. Semua okey. Jadi kita ada lagi satu ada dua soalan lagi. Saya mungkin tunjuk lagi satu saja. Okey, sebab yang ni pun senang dah ada siap dah tak payah nak pening-pening tengoklah kalau dah kita buat semualah ha, Saya buat yang ni sebab yang ni nak baca pun macam panjang je kan Kita kena buat jugalah Saya harap buat buatlah sekarang dah buat dah lah Okay um, Saya ingat nombor satu ni awak buatlah saya tunjuk nombor dua Nombor satu ni akan jadi kerja rumah awak kalau saya, saya tunjuk yang ni saya pergi Awak nak buat kerja apa kan sebab saya dah bagi awak suruh buat Tapi ramai yang tak buat Ada orang buat tak nombor satu ni? Angkat tangan tak siapa yang dah buat? Ataupun cek bagi tahu saya dah buat Tak tak? Raise your hand siapa dah buat nombor satu ni? Okay sekarang ni saya akan Zari, Zari buat ke? Zari on mic tak? Dah buat ke? Tak, tak, tak. Oh, tak buat lagi. Okay, saya baru nak sembang dengan awak kalau awak buat. So, awak, awak, yang semua tak buat lagi. Jadi, nombor satu ni, awak buat lah. Kan? Okay. Saya dah tak boleh kerja rumah lain dah. Ni je lah kerja rumah awak. Nombor satu soalan je. Okay, saya akan minta sekarang nombor dua. Okay, sebab saya nak bincang nombor dua ni sebab saya nak bincang lebih kepada soalan-soalan yang apa tu, yang last tu. Sebab awak dah okay. Uh, saya dah ajar beria dah yang nombor satu nak tulis kertas saman macam mana saya dah ajar beria dah macam mana awak nak lorek Okey, sekarang ni saya, saya nak fokus yang bahagian yang C tu. Yang bahagian yang saya kata kalau ada cemerlang semua dapat betul kan. Saya nak fokus yang tu satu saya nak uh, tunjuk soalan ni soalan B ni. Okey, baik. Sekarang ni nombor satu. Baik, tunggu. Ah nombor dua. Ehsan bercadang untuk menggunakan rm uh, M300 kupon buku untuk membeli X buku rujukan dan y buku latihan jumlah bilangan buku yang dibeli tidak kurang daripada 15 buah harga sebuah buku rujukan ialah RM15 dan harga sebuah buku latihan ialah RM10 okey dia bagi tahu maklumat tu buku ada rujukan harga RM15 harga buku latihan dia RM10 bilangan buku rujukan yang dibeli adalah selebih-lebihnya selebih-lebih ni maknanya maksimum okey selebih-lebihnya maksimum dua kali bilangan buku latihan Okey ni kita kena buatlah dia punya tiga kertas saman tu. Ya apa kertas saman yang pertama? Okey kertas saman yang pertama kita adalah yang ini. Jumlah bilangan buku yang tidak kurang 15 ini yang pertama. Okey. Bilangan buku yang dibeli adalah dua a uh, dan harga sebuah Okey, yang ni saya saya pakai highlighter warna biru pula harga sebuah buku dudukkan RM50 dan RM30. Yang ni pun jadi satu lagi. Okay. Sebab kita ada nilai kat sini RM300 ni. Okay. Bilangan buku dudukkan yang dibeli adalah selebih lebih. Yang ni lagi satu. Bilangan buku juga yang dibeli adalah selebih-lebihnya dua kali. Ah, so, ada tiga kali kat situ. So, tiga samaan. Okay, yang pertama. samaan kita yang pertama. A. Ish, kalau beli nak, nak tulis tepi-tepi ni je sebab nak baca. Okay, jumlah bilangan buku yang dibeli adalah tidak kurang. Jumlah buku banyak X tambah Y lah. Okay, jumlah buku. Dia tekan cerita pasal harga je. Saya bilangan buku tu je. Okay, bilangan buku banyak X tambah Y tidak kurang. Tidak kurang daripada 15. Tidak kurang. Tidak kurang. ke kata tidak kurang. Ini tidak kurang. Mana satu tidak kurang ni? Eh? Ni juga tidak kurang. Tidak kurang daripada 15. Maknanya boleh tak, boleh tak 14? Tak boleh. Tak boleh. Jadi jom betul like saya buat tanda ni. Tidak kurang daripada 15. Ke yang ni tidak kurang daripada 15? Tidak kurang daripada 15. Maknanya dia mesti 15, 16 kan? Betul tak? Tidak kurang. Okey, betul tak? Ha, hmm. uh, awak kena faham maksud betul. dia tu. Tidak kurang daripada 15 maknanya dia 15. 16, 17. Maksudnya so, dia kat atas. Jadi kita tak pakai lah yang ini. Okay, so yang ini lah jawapan dia nombor satu. Nombor dua. Kita tengok yang warna biru pula. Biru ni harga. Okey bila harga kita kena letak harga sekali lah. Bilangan dengan harga. Harga sebuah buku rujukan yang RM15. Jadi dan harga sebuah buku adalah 10 buku latihan 10 ringgit. Jadi kita kita kena tahu dulu X itu apa tu? X buku rujukan kan? Jadi x adalah RM15 jadi 15x lah. 15x tambah a uh, y kita tadi buku latihan. Jadi a uh, buku latihan kita RM10. 10y. Okay. Lepas tu dia kata dia duit dia berapa? Ada kupon tu ada berapa ringgit? Baik dia mengingat harga kan. Ah ha, dia dia tak, tak boleh lebih daripada tu harga tu. Okay, dia tidak boleh harga lebih daripada harga RM300 sebab dia ada RM300 je. Ya? Okay. Ngam-ngam rm -ngam 300 boleh boleh. Kurang daripada 300 boleh. 301 satu, boleh tak? Tak boleh. Dia jangan lebih langsung daripada 300. Ngam-ngam boleh. Ha, sebab so tu kita letak tanda tu. Boleh. Raise your hand please. Okay, thank you. Baik, yang tengok warna pink pula. Okay, warna pink ni. Nombor tiga. Nombor tiga dia warna pink ni. Bilangan buku rujukan yang dibeli adalah selebih-lebihnya dua kali bilangan buku latihan. Nah, yang ini bilangan buku rujukan. Haa, senang je. Bilangan buku rujukan, kita pergilah tengok buku rujukan tu huruf apa. Buku rujukan tu huruf X. Tulis lah. Ya. Saya pakai punya mana. Haa, betul lah. X. Okey. Macam tu. Lepas tu dia kata bilangan buku rujukan yang dibeli adalah selebih-lebihnya. Balik macam tadi ya. Selebih-lebihnya tu maksimum. Tanda ni. Kalau awak faham sekurang-kurangnya, selebih-lebihnya, minimum, maksimum senang. Ha, sebab nak senang nak buat tanda. Okey, selebih-lebihnya yang ni lah. Dua kali. Dua kali, dua lah. Buku latihan. Buku latihan kita tadi, Y. Boleh. Okey. Dah dapat dah satu markah, satu markah, satu markah, tiga markah. Okey, cuma tadi saya pesan dah tadi yang bila kita nak buat line, semua kena Y, kena duduk belah kiri. Okey. Boleh kalau okey, so raise, Saya nak pergi seterusnya terus. Okay, good. Seronok soalan ni sebab tu saya nak buat. Nombor dua ni. Dia dah buat kat kita dah. Kat sini. Tak payah kita buat. Ui, bagus. Okay, jarang ada soalan macam ni eh. Selalunya dia dah bagi. Dia, kita kena lukis lah. Okay, sebab so tu saya nak buat soalan ni. Senang kan. Saya dah jawab macam mana kita nak lukis apa semua. Ha, tu dia dah buat kat kita. Even dia ada dah persamaan. Oh, boleh check persamaan kita ni betul tak betul. Okey, sebenarnya dia telah meng, apa tu meng meringkaskanlah yang ni tak ada masalah. Yang ni kita boleh tulis macam ni y a uh, kita hantar x pergi sana dia akan jadi kita buat sama dengan lah. Uh, dia akan jadi negatif x tambah 15. Yang B nombor 2 ni dia bahagi kan. Jadi dia bahagi dengan apa ni ya? Bagian 2 kan. Eh bagian 5. Ya, yeah, yeah, bagian 5. 15 bagi 5, 3x. Tambah 10 bagi 5, 2y. 300 bagi 5, 60. Okey, jadi dia bagi, dia bagi jadi y duduk sini lah. 2y tambah dengan negatif 3x tambah 60. Jadi y sama dengan negatif 3 per 2x tambah 60 bagi 2, 30. Hmm, tapi dia tak buat pun, dia, dia tak bagi pun tak apalah saya bagilah. Okey, Yang ini untuk saya buat line. Kalau nak buat line lah. Tapi saya tak buat line pun. Dah ada. Okey, Yang ini pun sama. Awak, boleh tukar kepada 2Y. Tunjuk balik kat X. Jadi Y sama dengan X per 2. Okey, So ada 3 lah. Yang ini dengan yang ini. Okey, Saya pergi kepada soalan. Berdasarkan graf di sebelah. okey, Berdasarkan graf di sebelah. Jawab soalan-soalan yang berikut. Ehsan membeli lima buku latihan. Cari baki wang. Okey. Ehsan membeli lima buku latihan. Cari baki wang. Yang ni tak payah sebenarnya awak tak payah tengok graf lah. Okey. Kita tengok apa? Kita tengok persamaan kita yang pertama. Eh, persamaan kita yang kedua. Sebab dia cerita pasal duit kan? Dia beli lima buku latihan. Kita tengok kat persamaan yang ada duit lah yang ni lah. Persamaan yang ada duit yang ni. Okey. Boleh faham tak? Dia beli buku latihan. Yang lima belah tu harga dia, sepuluh tu harga dia. Okay, jadi saya, saya asan tu dia beli lima buku latihan. Okay, baik. Saya, saya tulis dulu bersama itu tu, lima X. Nombor satu, lima belas X. Tambah sepuluh Y. Tambah sepuluh Y. Dia mesti kurang daripada tiga ratus ringgit. Okay. Alright. Sekarang ni, Katalah saya uh, tak payah buku duit lagi kat sini. Saya ambil RM15 eh, tambah 10 Ini harga dia. Harga buku X ada RM15. Harga uh, uh, Y tu buku rujukan dekat saya. Okey buku rujukan kita adalah RM10. Yang buku eh silap. Betul ke? Buku rujukan mana harga sebuah buku rujukan adalah RM15. Okey. Yang ni X ni buku rujukan Buku rujukan Y Nama buku tu saya lupa Buku latihan je Y buku latihan Buku latihan Okay sekarang ni Dia mesti cakap tak Dia ada kupon tu 300 kan Okay kupon tu dah 300 Awak pegang tu yang tu dah 300 Dia kata dia kata apa Dia beli buku latihan 5 Nah, latihan lima. Maknanya lima belas X tambah sepuluh Y tu awak ganti dengan lima. Sebab dia ganti, dia kata dia beli buku tu uh, dengan lima. Okay. Biar dulu. Sama dengan apa biar dulu. Sekarang ni saya nak tanya awak. Saya nak tanya awak. Sebab duit dia memang ada tiga tu eh. Kupon tu. Sebab soalan tanya baki. Lepas dia beli mesti ada baki kan. Maksudnya dia dah beli-beli dia pergi bayar dia ada 300 eh so baki duit ada kat dia lepas dia bayar semua berapa duit ada kat dia maknanya awak kena tahu berapa awak bayar awak kena tahu berapa awak beli awak dah tahu dia boleh bagi tahu lima buku latihan maknanya sekarang ni saya nak tanya awak buku rujukan dia beli berapa namanya ada orang boleh bagi tahu saya buku rujukan dia beli berapa agak-agak awak dia beli berapa ada orang boleh fikir beli bagi tahu saya kalau dia beli buku latihan dia lima berapa harga buku rujukan Sekejap lah kan ada orang call saya Sekejap tau Sekejap Okey, saya balik pada soalan saya. Kalau dia beli buku latihan lima, lima buku latihan, agak-agak awak ada beli berapa buku rujukan? juga kan? Based on cerita kat atas ni. Sepuluh. Yes, very good. Pasal siapa anda dapat sepuluh? Sebab dia cakap dia beli buku tak kurang daripada lima belas. Yes, tu lah. Saya sedang cari pelajar yang macam tu lah. Yang, yang boleh fikir. Okey yang menggunakan apa saja maklumatnya. yang mana kalau dia beli lima so dia, dia tak boleh beli sebab dia kata dia tak boleh beli lebih daripada lima belah kan dia sebut tu jumlah buku tak boleh lebih lima belah biji lima belah biji buku ke lima belah buah buku ya lima belah buah buku jadi bila lima belas buah buku kalau dah beli lima automatic lah X ni akan jadi sepuluh Okey, Automatik akan jadi sepuluh jadi 15 kali 10 adalah 150 tambah 10 kali 5, 50. Kalau awak tambah ni awak akan dapat 200. Inilah jumlah pembelian dia, 200. Soalan dia tanya apa? Baki. Soalan tanya, baki. Berapa baki dia? Cari baki wang. Jadi baki wang sama dengan 300 tolak 200. Jawapannya RM100 Boleh? Tolong raise your hand kalau okey Okey, good Soalan seterusnya ditanya apa? Berapakah Berapakah bilangan buku yang boleh dibeli jika Ehsan membelanjakan wang tersebut secara maksimum? Ingat tak saya sebut tadi kalau cerita tentang maksimum, minimum, kita pergi tengok kat mana? Kita tengok kat mana? Bucu. Tengok kat bucu. Yes, very good. Haa, okey. Ya? Saya tengok kat bucu ni. Bucu ada berapa tau? Bucu ada... Dekat buku awak kat sini ada warna kan? Haa. Oh, oh. Haa, okey. Ini saya tak nampak warna dah. Ni lah, warna dia kat sini. Jadi kita kena tengok bucu kat sini lah. Mana bucu tu? Yang ni. Yang ni. Yang ini, yang ni. Okey, ada empat bucu. Awak kena test semua empat-empat bucu. Yang mana dapat jawapan paling banyak, itulah maksimum. Yang mana jawapan paling sikit, itulah minimum. Okey, maksudnya macam ni. Kita pergi dekat um, persamaan tadi. Yang penting yang nombor dua tu, iaitu yang ni. Okey, saya tulis balik. 15 X tambah 10 Y tu. 15 tambah X tambah 10 Y tu. Okey. So sekarang ni, ini harga dia 15 dengan 10 ni harga dia tadi. Macam ni kita nak tahu dia dapat, uh, macam ni kita dia tahu apa, berapakah bilangan buku yang boleh dibeli jika ASM membelanjakan wang tersebut secara maksimum. Apa maksud dia? Maksudnya berapa duit dia belanja supaya dia belanjakan paling banyak dia dapat buku, buku uh, maksudnya paling maksimum buku tu dia, dia boleh beli. Maksudnya berapa buku latihan Berapa buku rujukan Tambah dua-dua tu uh, Dan dia, dia boleh habiskan sebanyak mungkin duit tu Haa tu maksud dia uh, Berapa buku tu Jadi kita tengok kat buku-buku lah Kita nak tahu berapa Jadi macam ni Kita tengok yang ni Titik yang ni adalah 0 30 Titik yang ni adalah 0 15 Titik kat sini 10 Yang ni ya eh, 10 15 eh 15 tak sampai 15 10, 5 Okay 10, 5 yang tepi tu 15 Naik sikit berapa tu mama Berapa saya nak agak-agak tu 6, 9 Nak kata 9 dekat sangat katalah 7 je Kan katalah tujuh Tujuh Sebab saya punya tu Enam tujuh pun boleh lah kan Sebab kita pun tak tepat Sebab tak ada Tak ada Graf yang kecil-kecil kotak kecil tu ha, Tapi kita dapat ada empat titik Jadi empat-empat empat titik ni Yang pun ganti masuk dalam X dan Y Yang mana dapat jawapan paling banyak Itulah jawapan dia Maksimum Okay Maksudnya Saya kata katalah lima uh, Yang pertama saya pakai yang yang ini dulu jadi 15 x saya adalah kosong tambah 10y saya adalah 30 tekan calculator. Yang ni akan dapat kosong. Yang ni 10 a uh, 3 300 lah. Okey. 300. Okey, saya try lagi. a uh, 15 sekarang ni x saya adalah kosong tambah 10 a uh, y saya sekarang ada 15. Okey ni ni bucu 1, ni bucu 2 ni bucu tiga, ni bucu empat. Okey, so ni bucu satu tadi, ni bucu dua. Bucu dua saya kosong lima belas. Jadi yang ni kosong, ni jadi satu lima puluh je. Okey, nombor tiga. Uh, saya punya X saya tadi sepuluh lima. So ni sepuluh tambah sepuluh yang ni lima. Okey, yang ni akan jadi satu lima puluh tambah lima puluh jadi dua ratus. Empat, lima belas. Yang ni lima belas. Tambah sepuluh jadi tujuh. Ataupun enam. mana lah. Lima belas kali lima belas dapat apa? Oh, ni kira kajak kat saya. Lima belas kali lima belas kali 15 dapat dua dua lima tambah tujuh puluh. Dua sembilan lima. Okey, jadi jawapan dia apa? Jawapan dia titik yang ini. Nombor satu. Yang ini. Maknanya kalau dia beli dia tak beli buku rujukan, dia beli buku latihan je 10. Dia habis terus 300. Apa faham maksud saya? Dia tak beli buku rujukan, dia beli buku latihan 10. Eh, 30. Ha, 30 lah sebab harga dia RM10 kan. Dia beli 30 biji buku latihan, kali dengan RM10, habis terus RM300. Yang lain tu, dia beli buku yang lain pula. Kalau maknanya yang secara maksimum adalah RM300 lah. Yang paling maksudnya habis terus duit dia. Secara maksimum boleh paham tak maksud dia? Okey, so saya harap awak boleh cuba uh, proses dan kepala awak apa yang saya cuba buat. Ini adalah soalan-soalan yang ada kaitan dengan Edmat tapi dah sekarang ada dalam Max. Okey. Uh, tolong raise your hand kalau okey. Okey, terima kasih. Bagus. Jadi uh, saya tinggalkan satu je soalan untuk awak buat hari ini. Tak boleh hantar kat saya yang ni. Satu je soalan ni. Untuk awak hantar kat saya. Okey, soalan muka surat 107 ni. Okey, homework. Satu je, 107. Okey, satu ni je soalan yang awak perlu buat. Hantar dekat saya. Buat dekat kertas graf kalau boleh. Dan pada hari Khamis saya akan masuk tajuk baru. Graf dan gerakkan. Graf gerakkan. Okey, graf pergerakan. Tajuk yang sangat-sangat senang juga. Senang je semua ya. Okey, so takat tu sahaja kelas hari ni kot. Habis. Uh, saya harap saya boleh jumpa lagi awak esok untuk admit. So ada soalan? Ada apa-apa nak tanya? Tak ada. Okey, terima kasih. So, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Terima kasih. Okay, terima kasih. Okey, sama.